Bismillahirrahmanirrahim. Okey, kita mula je dulu. Siapa yang lambat after this baru nak masuk ke apa ke, dia boleh masuk je. Dan kalau yang terlepas tu mungkin dia dengar recording lah nanti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Okey, boleh lah tu. Alright. Sebelum tu, nama saya Abah Ahmad Farizul bin Babu atau lebih dikenali sebagai Abah Fukon. Saya merupakan remiser dekat RHB Investment Bank, USJ Taipan. Saya buat equity, saya buat futures juga. Okay. Untuk hari ni, video webinar yang pertama, yang asas untuk WR yang apa? Yang kita, yang you all daftar lah dekat Wafi. Yang asas ni memang biasa kita buat dulu lah. Asas yang pertama hari ni dan esok. Yang kedua. Lepas tu you akan ada satu, kedua, ketiga, keempat lagi webinar dengan Wafi. Lepas tu baru you akan pergi kelas. Yang mana untuk grup Julai, saya tak tahu Julai you all berapa hari bulan. Berapa hari bulan you all apa nama punya kelas. Minggu yang berapa? Minggu ketiga ke minggu keempat eh? Yang untuk September of course ada masa lagi banyak. Yang mana Julai tak ada account lagi, lepas ni PM saya cepat-cepat eh. Sebab takut dah tak ada masa nak buka account. Buka account pun ambil masa. Yang untuk September tu okey lah, slow-slow boleh boleh roja jugalah. Sebab nanti you tak ada account, you nak trade ataupun nak tengok chart macam mana kan. Okay. So right, kita mula je dulu hari ni. Kita cover CPO untuk guide dia lah, apa tu CPO dan sebagainya lah berkenaan CPO dan sedikit technical analysis bahagian yang asas dan candlestick. Candlestick yang you kena hafal dan akan guna pakai dalam you punya trading dan yang mana yang asas. Asas balik lah. Sekejap eh. Right. So, okay, ini antara yang kita cover ni sikit sebanyak. Technical analysis yang bahagian asas je kita sentuh supaya you dapat grab apa benda yang nak buat nanti. Okay, so apa tu CPO? CPO ni merupakan dalam English dia, FCPO is a futures crude palm oil lah eh. Palm oil, minyak sawit. Ia merupakan kontrak niaga hadapan minyak sawit mentah dalam ringgit Malaysia yang didagangkan di Bursa Malaysia Derivatif. Okay, dah lama tapi ramai tak tahu, dia memberi tanda aras harga global bagi pasaran minyak sawit mentah semenjak 1980 lagi dalam bursa. Okay, lama juga. Saya tak dengar apa-apa suara. Pelik lah macam mana, ada yang dengar, ada yang tak dengar. Saya pun jadi muskil. Azrul. Sebab yang lain dengar kan. So sebab saya ada dua orang yang tak dapat dengar apa-apa. Saya pun tak tahu apa masalah. Tengok device kot. Mungkin, mungkin. Mungkin tengok device sebab yang Azrul pakai. Azrul apa nama, masuk melalui apa, PC, handphone. Yang lain banyak PC kan, sebab macam ada masalah daripada handphone macam tak dengar suara. Betul lah? Ke ada yang dengar suara tapi dia login pakai handphone? Dia masuk pakai handphone. Ada tak? Ada tak? Kalau siapa yang login pakai handphone boleh dengar suara cakap saya dekat Zoom group chat ni. Boleh Faiz dengar. Saya try pakai handphone tadi. Kalau connection tak mantap sangkut. Memanglah connection mesti kena mantap lah. Saya laptop pakai Logitech headphone. Okay. Okay, tak apa. Kita mula je. Yang mana tak dengar tu terpaksa tengok recording lah. Sebab kalau tak akan yang lain pula. Boleh. Okay.
Yang mana? Nanti dengar recording lah. Pakai pun. Okay. So, dah lama, dah 30 tahun. CPO ni, tapi ramai yang tak tahu. Okay, siapa yang tak tahu apa macam mana bentuk gambar minyak sawit mentah ni ataupun crude palm oil ni, macam ni lah bentuk dia, macam ni lah gambar dia. Okay, analogi pasaran hadapan. Biasanya peladang ataupun pembuat minyak sawit, dia nak jual lah, dia ada sawit. Lepas tu pembuat minyak masak ataupun refineries oil, dia nak beli sawit lah. Dia orang boleh deal kat belakang secara sendiri, tapi kadang-kadang dia peladang tak jumpa orang ni, orang ni tak jumpa orang ni, cari mungkin ada kurang, ada terlebih. Dan dekat mana tempat yang dia orang nak supply ataupun ambil, dekat exchange ni tadi, dekat exchange ni tadi, kat pusat Malaysia lah. Okay, so cara proses urus niaga dia lebih kurang, pelabur satu dia call FBR dia macam saya, pelabur dua dia call FBR dia macam mungkin kawan saya Zul dekat Maybank, dekat broker yang lain, satu nak beli satu nak jual, then proses matching order tu akan berlaku di Bursa Malaysia. Okay, so benda ni dah tak jarang lah, sangat-sangat jarang untuk call ni, sebab ni is a traditional way. Sekarang semua online lah, sistem online, platform kit sendiri. Bila you kit sendiri cepat, pangkas, you boleh nampak price tu lebih baik lah. Kalau you nak call, bayangkanlah MBR ada satu, layan ramai. Kalau semua call serentak pada masa-masa tertentu yang yang breakout punya apa ni ke, ada news ke kan, so susahlah you nak go through, you nak dapat ABR tu angkat, sebab mungkin dia engage with another person, dan mungkin dia tengah buat kerja lain, pergi toilet dan sebagainya. So cara yang paling bagus adalah pakai online platform. Ada show slide ke? Maksudnya show slide, sekarang tak nampak slide ke? Nama, nama, nama yang mana? Yang lain nampak tak slide? Alamak, macam salah lah ni. Ha, nampak je. Ha. Mana boleh tak nampak pula ni, aku pun dah pening kan ni. Yang tak dengar, tak dengar, yang tak nampak, tak nampak. Ha, soya terpacak. Soya. Takat ni okey. Jai, Jai, Jai cuba lo masuk balik. Okey. So itulah dia, sekarang dah maju semua pakai kit sendiri, pakai online system. Alright, apakah kelebihan pasaran hadapan? Dia fokus kepada satu produk. If let's say you nak fokus kepada satu produk lah, sebab commodities pun futures market dia ada few lah, taklah sebanyak saham beribu-ibu. Okay, contoh you nak fokus kat CPO, fokus kat CPO je satu benda je lah. You mahir dengan CPO je lah. Mungkin ada orang, mungkin dia nak fokus dengan soya oil je. Mungkin ada orang dia nak fokus CPO dengan soya, dengan crude oil. Ada tiga, tiga, empat, lima, tak kisahlah. Masih lagi sikit berbanding equity beribu-ribu, you susahlah nak pilih yang mana satu you nak beli, apa semua you kena kaji, sebab masalah modal. Mungkin dah beli yang ni, tak dapat beli yang tu. Macam tu lah. Okay. So, pasaran hadapan ni ataupun futures market ni, dia dua hala. Okay, dia tak macam saham satu hala. Of course sekarang saham saya tahu ada yang boleh buat short selling, tapi itu pun dia trade je. Dan dia punya short selling ada limit, ada limitation,
ada, maknanya you boleh shot up to certain punya percentage je. Maknanya seolah-olah macam dihardkan you punya target, tetapi you punya losses is unlimited sebab you tak tahu saham tu boleh naik berapa kalau you in the short position lah. Kalau pasaran dua hala bagi futures market pun pula lebih baik lah. Maknanya ini tak ada masalah. Kalau market jatuh tak boleh buat duit ke apa kan. You market bearish, you sell. Market bullish, you buy. Tentu je lah. Dua hala. Dua-dua boleh masuk. Market dah tinggi, tak payah nak beli dulu, terus boleh sell. Lepas tu dia dah jatuh, buy balik lah. Dia dapatlah profit. Okay. Yang ketiga ialah kecairan yang tinggi pada setiap masa. Tak ada masalah volume. Okay, bila you trade bulan yang aktif, maknanya bulan tu nak keluar masuk tak ada masalah. Tak ada sangkut tiba-tiba nak jual, tak ada orang nak belilah. Tapi jangan buat mistake, jangan masuk spotman lah. Itu masuk spotman, orang tak ada beli tu is possible. So kalau klien saya akan remind dengan broadcast lah. Maknanya kalau you dah tukar kontrak, kontrak tu terus delete daripada sistem. Jangan tinggalkan sebab takut nanti tersalah tekan. Okay, so kita always trade bulan yang aktif, bulan yang ketiga kalau untuk SCPO lah. Okay, so kos yang tetap wiran broker tak ada dah GST. Okay, so keuntungan daripada pelaburan SCPO adalah bebas cukai. Bukman tu macam mana? Tak apa, kejap lagi bahagian bulan kita akan masuk ke selepas-lepas ni. SCPO menawarkan leverage yang tinggi di mana potensi pulangan adalah lebih tinggi bagi setiap RM dilaburkan berbanding peluang pelaburan kewangan yang lain ditawarkan Malaysia. Okey. Dia sebab leverage ni kita pakai margin. Okay, pakai margin dengan 4500 you boleh beli satu kontrak. Satu kontrak ni adalah 25 tan. Sebab itu satu point bersamaan dengan RM25. Jadi kita akan terangkanlah lagi. Dan kalau you nak beli 25 tan sawit, harganya of course bukan 4500 lah, mahal lagi lah. Okay, so ini yang kita panggil konsep leverage ataupun margin yang digunakan tu. Sebab itu dengan 4,500, you telah membeli kontrak yang bernilai sebanyak 25 tan. Okay, so of course bila leverage ni pandai guna, banyaklah untung dia. Silap guna, banyaklah rugi dia. Okay, dia adalah seperti pisau dua belah mata. Okay, you boleh hunus kena kat orang, kadang-kadang you salah, you boleh terhunus diri sendiri. Okay, itu kena be aware. Sebab tu kena ada knowledge, ada ilmu untuk belajar futures market ni. Sebab kalau sembrono je, memang jumpa loss je lah, memanjang. Okay, FCPO adalah disahkan oleh Majlis Penasihat Syariah Suruhanjaya Security sebagai produk pelaburan yang mematuhi syariah. Okay, boleh rujuk muka surat 84 sehingga 88 dekat website Suruhanjaya Security Malaysia, ataupun ambil gambar, ambil link ni, klik je, nanti dia bawa terus pergi, boleh baca lah. Okay, so asas-asas dan sebab-sebab dia, so kita tak payah explain lah. Jadi dia orang dah cakap syariah, bagi kita syariah lah. Okay, faktor-faktor yang mempengaruhi harga CBO, of course supply and demand lah, support, export, import, pengeluaran, production ataupun supply CPO tu sendiri. Okay, nombor satu dengan nombor dua saya rangkumkan sekali je. Export meningkat, permintaan daripada negara luar, of course demand tinggi lah, demand tinggi so harga naik. Okay, bila kata supply banyak pula, kita punya production banyak, penawaran supply banyak, demand sama ataupun kurang, of course harga CPO akan jatuh. This is basic economy lah, supply and demand saja. Okay, yang ketiga, harga minyak mentah dunia ataupun crude oil. Kenapa, apa kena-mena dengan crude oil? Okay, crude oil masa harga dia jatuh $20 setung, $25 setung tu hari, dia tak relevan sangat. Sekarang dah dekat 74, which is dah dekat-dekat relevan balik lah. Pada sebelum kejatuhan crude oil dulu, dia bernilai $120 setung. Memang sangat relevan sebab minyak sawit seperti yang kita tahu dia boleh guna untuk biodiesel. Okay, biodiesel cost dia lebih murah. So orang boleh optional untuk ambil pakai biodiesel instead of minyak lah. So bila minyak harga tinggi, memang berbaloi lah orang guna biodiesel ni. Apabila minyak harga rendah sendiri, so tak adalah relevan sebab orang pergi beli minyak terus lah. Okay, faham eh? Okay, yang keempat, harga minyak soya dunia. Kenapa minyak soya ni, soya oil, penting sangat? Sebab dia adalah barang pengganti kepada palm oil. Kedua-duanya untuk digunakan sebagai
minyak masak. Okay, antara produk yang paling banyak digunakan untuk memasak minyak lah. Jadi apabila kita cakap dari segi nilai barang pengganti, satu barang naik, satu barang mesti follow. Sebab apa? Orang yang pakai minyak masak, dia akan tengok, oh, minyak soya mahal, belilah CBO. Sebab sama je, dua-dua boleh masak. Okay. Oh, minyak soya turun, ah, belilah minyak soya. So, bila dia beli minyak soya, nak demand akan create demand. So, bila jadi demand, harga akan naik balik lah. So, dia sentiasa on par. Orang kata, dia mempengaruhi each other. Salah satu naik, biasanya salah satu akan naik juga. Salah satu turun, biasanya salah satu akan turun juga. Macam tu lah. Okay. So, faktor cuaca. Okay. Apa nama, banjir besar, jerebu, kebakaran dan sebagainya, cuaca panas sangat akan mempengaruhi buah CPO. So, boleh effect of on the production activities. Jadi supply erupted, terkacau, jadilah apa nama, harga yang akan naik atas sebab mungkin supply kurang. Okay. So, yang keenam adalah faktor currency, nilai ringgit Malaysia. Kalau nilai ringgit Malaysia naik, politik semasa ada beri apa-apa kesan? Kalau ikutkan, tak ada pun sangat. Tapi cuma kalau orang nak ambil dari segi sentimen, macam mana nak cakap, China punya, China dengan India ni one of the biggest palm oil exporter kita. Maknanya dia beli minyak sawit dalam kuantiti yang banyak. Okay. Jadi, apabila hubungan antara kedua negara ni dengan China ni baik, so, dia tak ada masalah. Dia boleh beli je daripada kita sebab memang dia nak pakai. Tapi kalau hubungan tu mungkin tak berapa baik, kalau dia rasa dia tak nak beli, dia nak beli banyak lagi daripada Indonesia, then kita rugilah. Demand tak ada kat sana. Demand tak ada, tak ada daripada dia orang, kurang daripada dia orang, so of course supply akan melambak, lambakan dekat pasaran akan berlaku dan harga akan jatuh. Okay, so lagi satu faktor nilai ringgit Malaysia lah. Kalau ringgit kita kukuh, kurang lah demand CPO sebab dia orang kena membayar lebih sebab nilai ringgit kita naik. Tapi kalau nilai ringgit kita jatuh, dia orang boleh beli banyak sebabnya apa nama nak cakap, dia punya rate lagi besar lah. Dia, maknanya nilai ringgit kita jatuh, dia orang dapatlah beli banyak. China US trade war boleh effect sebab soya oil. Kalau kata soya apa nama tidak diekspor oleh China, oleh China daripada US atas sebab apa nama tax yang dikenakan, dia boleh beli dengan Indonesia ataupun Malaysia. Jadi demand itu akan naik. So bila naik demand, naiklah harga CPO. Macam tu lah. Tapi ini semua long term dan dalam salah satu news ataupun fundamentals, which is selalunya bila kita tahu benda tu dah gerak pun. Sebab itu benda ni, faktor-faktor yang mempengaruhi ni yang kita share ni adalah adalah untuk own knowledge. Okay, untuk own knowledge. Dan apabila you trade based on technical chart nanti, you kena abaikan semua ni news. Sebab rule number one, terms of rules dia, price discount everything. Okay. Kalau you tanya Wafi pun, dia memang takkan follow news ke, fundamentals ke, apa ke, export punya data ke, import punya data ke, no. Tak, chart je, tengok chart. Okay, tapi untuk knowledge, boleh pakai. Maknanya you tahulah sebab apa dan sebab apa. Okay. Sebab seriously, kalau you rasa okay nak try juga untuk news dan sebagainya, boleh try. Tapi nanti dia akan jadi haywire sikit sebab
Apabila salah satu news tu keluar, dia baca, eh sepatutnya CPO kena naik based on this news. Tapi CPO tu jatuh. Nanti you akan pening sendiri lah. Ini banyak berlaku sebenarnya. Okay. Produk lain, pasaran hadapan ataupun futures market, CPO saja patut syariah. Gold tak patut syariah, tak ada fizikal, dan gold sendiri di bawah via item. FKLI tak patut syariah sebab indeks komposit dia ada yang non syariah lah punya stock. F10 tak ada fizikal. Okay. Yang dekat lokal, CBO saja yang patuh syariah. Okay. Antara produk pasaran hadapan yang lain yang you boleh trade dekat NYMEX, New York Mercantile Exchange, T-Board, Chicago Board of Trade, CME, Chicago Mercantile Exchange, ada soybean oil, crude oil, copper, natural gas, corn dan lain-lain. Okay. Rule dia, yang ni kita cakap syariah sebab konsep yang sama kita pakai dekat CPO. Okay. Asas komoditi yang halal dan ada delivery, ada physical, adanya physical delivery. Macam soybean oil, crude oil semua ni, okay, dia halal. Dia bukan macam produk pork belly ataupun lean hog yang memang jelas-jelas haram. Okay. Dia bukan ribawi item macam gold dan silver. Dan dia bukan mini crude oil. Apa ada some mini-mini punya kontrak untuk komoditi. Sebab mini, bila ada mini kat depan dia tu, kadang-kadang awas. Sebab kadang-kadang dia bukan physical delivery. So bila dia tak ada physical delivery, dia cash settlement. Bila dia cash settlement, dia jadi tak syariah. Okay. So ini antara yang kita boleh trade juga dekat RSB. Biasalah yang orang trade selain daripada CPO, soybean dengan crude oil lah. Dan ada juga copper, natural gas, corn. Inilah yang biasa orang trade. Tetapi margin dan spesifikasi dia berbeza dengan FCPO. Dia punya tick size, value, margin dia dalam USD lah. Yang ni kita takkan boleh untuk, ini memang kita cerita pasal CPO je lah. Kita akan bagi tahu sekejap lagi. So, tapi kalau siapa aja nanti boleh usah-usah dekat YouTube channel saya. Ada lah some kalau nak tahu pasal foreign ni sikit-sikit. Okay. So ini antara ringkasan spesifikasi untuk palm oil, sawit, CPO. Okay. Satu tick ataupun satu point ataupun satu mata bersamaan dengan RM25. Sebab macam kita cakap tadi, satu kontrak adalah 25 tan. Okay. Sebab itu satu mata tu tadi bersamaan dengan RM25. Sebab dia kali 25 tan lah sebenarnya. Okay, kontrak tamat expired pada 12 tengah hari pada setiap 15 hari bulan, setiap bulan lah. Okay, macam sekarang 10 Julai. Pada 15 hari bulan Julai nanti, 15 bulan Julai bila? Hari Ahad. Okay, bila hari Ahad, maknanya kontrak tu akan expired hari Jumaat ni lah, 13 hari bulan. Sebab hari Ahad tak kerja. Okay, maknanya 16 hari bulan nanti, Isnin depan, kita dah trade bukan bulan September, kita trade bulan Oktober. Kalau macam tadi siapa tanya spot month adalah bulan bulan Julai lah, which is kita tak trade. Kita trade 3 bulan ke depan. So sekarang ni kita trade bulan September. Dan pada Isnin depan, kita dah trade bulan Oktober. Okay, so kalau confused, sekejap lagi kita terangkan lebih detail yang satu. Okey, CPO ada dua sesi, sesi pagi dan sesi petang. Sesi pagi 10.30 pagi sampai 12.30 hari. Sesi petang bukan lagi pukul 3, start pukul 2.30 sekarang sebab dipercepatkan setengah jam sehingga pukul 6 petang. Okey. Spesifikasi yang penuh, kalau nak tengok boleh pergi kat link ni. Which is lebih detail lah, tapi detail tu tak tahulah you nak pakai ke tak sebab ada yang pasal fizikal. Ada yang buah tu tak boleh nak rosak lebih 5% lah apa dan sebagainya kan. So benda-benda tak relevan, so kita tak masuk kan. Kalau nak pergi tengok juga penuh, boleh tengok nanti dekat Usaha Malaysia ni, kat link ni. Okay, antara keperluan yang kita cakap leverage tadi ataupun kita cakap margin, kita gunakan margin . Keperluan margin ni ditetapkan oleh Usaha Malaysia, bukan oleh broker. Okay, ianya berubah dari
masa ke semasa. Setakat daripada 20 November 2017, almost 6-7 bulan, margin masih lagi maintain 4,500 untuk satu lot. Okay? Untuk satu lot, dan lot kalau selagi you punya balance margin ataupun modal melebihi 4,500, you masih boleh trade dan hold position you. Contoh you masuk hari ni, you boleh bawa kan esok, kelusa dan sebagainya. Pada setiap masa, dia sentiasa kena lebih daripada 4,500 lah. Okay. Apa jadi apabila kurang daripada 4,500? Apabila kurang daripada 4,500, anda masih boleh trade jika anda mempunyai day trade margin. Jika account anda mempunyai day trade account. Day trade account adalah 50% daripada full margins. So, 50% daripada 4,500 adalah 2,250. Kita panggil day trade margin lah. Tetapi syarat dia, you mesti close position on the same day. Sebab kita bagi day trade margin untuk you trade, day trade saja. Tak boleh bawa overnight. Sebab margin you kecil. Okay? Contoh, kira. Tapi dia tak kira day trade lah. Kita buat kira based on 4,500 lah. Katakan pelabur A buat pelaburan ngam-ngam dengan 4,500. Modal dia cukup-cukup. Tak nak 4,600 pun tak nak. Nak cukup-cukup. Okay lah. Tak apalah. Tak kisahlah. Tapi kalau pertama kali you trade dah rugi, you dah kena trade, day trade je lah. Kalau tak nak tambah lah modal kan. So that's why kita, kalau you tahu, Buffy sarankan RM10,000 modal. Kalau nak, kalau newbies lah, orang yang baru trade. Baru nak belajar. Okay. Supaya you ada banyak buffer dan you ada teknik yang you boleh cover balik. Right, so dia buat belian satu kontrak FCPO pada Februari 2018. Jadi Februari punya harga 2,700, sekarang dah 2,300. Okay, so dia beli pada harga 2,700 satu lot. Okay, katakanlah yuran broker overnight 40 ringgit ni kira tinggi lah. So kita ambil contoh terus, ambil je 40. Esok hari CPO naik kepada 2,750 dari harga belian 2,700. So 50 tick lah untung sebab dia naik, sebab kita beli. So bila dia naik, naiklah 50 mata. 50 mata tu tadi kalilah dengan RM25. RM25 kali dengan satu lot lah ataupun satu kontrak. So tolaklah dengan RM40 fees tadi tu, dapatlah RM1,210. Okay. Soya bean oil, kalau default dengan RSP USD 24, tapi biasanya kita kurangkanlah sebab soybean ni satu tick dia USD 6 ya. So kita bagi you dapat 3 tick untuk break even tu, okey lah, 3 4 tick. Okey. Sebab bila dia default, kita kena hantar approval untuk reduce kan. Okey. Lepas tu baki account anda serta-merta naik 4,500 kepada 1,210. Okay, jadilah 5,710. So, nak withdraw ke nak apa ke, terpulang lah. Okay, nak withdraw profit saja ataupun sekali je lah aku nak trade. Beginner's luck, nak withdraw balik semua pun boleh, tak ada masalah. Okay. So, sistem margin, contoh yang kedua. Semalam, yang tadi contoh kita untung. Ini contoh kita rugi. CPO pula turun daripada harga kita beli 2,700, turun 20 point. So sebenarnya dia turun banyak lagi, tapi katakanlah 20 point tu kita punya cut loss, kena stop loss, kena stop loss di 20 point. So beza harga tu tadi 20 kali 25 ni tolak dengan 40 ni, dah rugilah 540. Jadi pakai account anda yang 4,500 tadi, tolak 540, jadilah baki sebanyak 3,960. So dah tak boleh trade, dah tak boleh overnight dah. Dia kira margin call lah, 540 ni kena top up. Baru dia boleh overnight lagi position you. Dia boleh bawa ke hari esok lah. Contoh kalau you beli hari ni, nak tutup esok ke lusa ke, terpulang lah. Janji sentiasa lebih. You punya equity balance tu sentiasa lebih 4,500. Tetapi jika anda tak nak top up, anda masih boleh trade, tapi day trade lah. Yang menggunakan margin 2,250 tadi, jangan
jangan lupa untuk close position lah, sebab day trade adalah function dia untuk untuk trade pada hari tu saja. Position mesti tutup at the end of the day. Kecuali kalau kata you day trade untung untung 700 balik. Dah melebihi 4,500. So boleh lah. Boleh lah sambung overnight kalau nak. Okay. Okay, antara kos-kos urus niaga, kalau untuk day trade, CBO 20 ke 36, of course kalau you volume banyak, you boleh dapat negotiate lebih rendah lah. Kalau 30, kalau untuk overnight 36 ke 50, perisian chart pula, kalau you menggunakan bursa station, tapi orang dah ramai tak pakai bursa station, orang banyak pakai trading view. Kalau untuk chart lah, kalau yang yang membayar nak chart is very powerful dan sebagainya. Okay. Kalau nak free, ada RHB Trade Smart. RHB Trade Smart, you kena buka account, kalau dengan RHB lah, you kena buka equity account sekali. Sebab RHB Trade Smart ni platform equity, platform saham. Dekat situ ada chart CPO. So kalau you buka futures je, you tak ada RHB Trade Smart. Okay. Kalau you buka futures, you pakai JTrader. JTrader tak ada chart. So you kena pakai RHB Trade Smart. So bila you pakai RHB Trade Smart, you tak buka pula equity. Tak ada lah chart tu. Tapi kalau you pakai CQG desktop, ada chart. Kalau you pakai GTS AES, ada chart. RHB ada tiga platform. Esok kita akan ceritakan lah. Okay. So, kalau you nak subscribe yang antara bulanan dia mahal, so trading view tak mahal sangat pun. Maknanya next view, e-signal, multi-wave, agak mahal lah. Okay, you boleh subscribe lah. Ini antara chart provider. Okay. Masa dan untuk melakukan order lah, buat analisis. Analisis masa ni orang kata kelakar masa kan, tapi kalau you belajar dengan Affinity, tahulah masa nak buat market structure-nya apa dan sebagainya. Kalau betul-betul ikut cara yang sebenarnya, memang makan masa lah nak buat analisa. Nak, kalau nak tahu, nanti tanyalah you punya senior bila you dah masuk grup besar ni. Okay, great. Sekejap, saya minum sekejap. Trade bulan, kontrak bulan yang keberapa? Penting CPO dia gunakan bulan ketiga. Elakkan kontrak bulan pertama, sebab bulan pertama ni lah spot month. Siapa tanya tadi spot month kan? Bulan pertama ni lah spot month. So kalau sekarang bulan Julai, kita tak trade lah bulan Julai. Okay. So sebab kita trade bulan September. Sebab 3 bulan depan. Okay, kalau kata macam 15 hari bulan Julai ni, Julai punya kontrak sendiri dah expired. So spot month akan jatuh kepada Ogos. So August dah jadi spot month, of course September jadi next month. So bulan yang ketiga, that's why kita kena tukar ke Oktober lepas 15 bulan, sebab bulan ketiga dah bertukar kepada Oktober. Faham eh? Keluarkan kontrak. Okay, ni lagi satu, jangan tutup position. Kata physical deliveries ni semua, actually tak ada physical deliveries pun, sebab kita akan paksa tutup position juga, jangan jaga-jaga. Tapi jangan, tolong keluarkan kontrak bulan pertama, sebab kalau you tak keluarkan, bila you tekan, bila tersalah tekan kontrak tu pula tak ada volume, dia dia akan depan satu masalah. Sebab kalau tak ambil physical pun, kerugian pasti berlaku sebab volume tak ada. Bila nak keluar balik, you sangkut. Okay, so kalau tak sure, confirmkan dengan FBI anda eh. Okay, macam mana nak tahu bulan ketiga bila dan sebagainya? Cara paling mudah, paling tikai lah orang kata nak tahu kan, masuk Bursa Malaysia punya website. Tengok hari ni 10 Julai, siapa nak masuk boleh masuk sekarang. Bursa Malaysia dekat bawah tu ada, dekat first page dia tu ada derivative, bahagian derivative tu. Tengok kat sini, yang atas ni sekali bahagian futures ni, September. So kalau September, bulan September lah you trade. Bulan yang paling banyak volume. Okay, nampak kat sini volume 24,000 September. Oktober 10,000 je. November 9,000. Tapi kalau you nak trade bulan ke depan lagi, bulan Oktober, bulan November tak ada masalah. Sebab bulan Oktober dan bulan November, one day dia akan jadi bulan ketiga juga. Salah pun. Janji jangan trade bulan Ogos. Jangan trade bulan Julai ya. Pastikan 3 bulan ke depan. Okay. Pada 16 hari bulan nanti, you akan nampak yang dekat atas ni adalah Oktober. Itulah nanti bulan Oktober ya. Okay. Sedikit sebanyak tentang terma ataupun nama, term jargon words je lah dalam trading asas. Kita ada breakout tu nak dapatkan idea kan, tak tu lebih kurang macam ni lah. Okay,
Sekejap, agaklah naik, jatuh balik, naik, jatuh balik, naik, jatuh balik. Tak boleh nak lepas paras ni. Tiba-tiba, boom, dia lepas. Nah, ini kita panggil breakout lah. Okay, retracement ataupun pullback. Retracement tu, dia kalau harga dia tak boleh naik macam tu. Dia mesti ada retrace. Dia naik, dia ada zigzag. Turun sikit. Turun sikit. Ni uptrend yang bagus lah. Turun sikit. Turun sikit. Naik. Okay. Ni retracement ataupun pullback. Okay. Sama juga kalau turun. Turun sikit. Naik sikit. Turun banyak. Naik banyak. Naik sikit. Okay. Ni retracement ataupun pullback. Okay. Risk return, risk reward ratio. Risk return reward. Ah, sama lah tu. Dia adalah merupakan pemadam. Here is more clear. Clear drawing. Okay. Katakanlah, bila kata risk reward ni, R, nisbah R. Risk reward. Risk return. Risk reward lah. Okay, katakanlah satu nisbah 3. So bermakna dengan merisikokan RM1, anda nak dapatkan RM3. Okey, berbaloi lah. Ataupun 1:2. 1:1 paling common lah. Tapi jangan pula risiko anda dengan merisikokan RM3, anda nak dapatkan untung RM1. Ini tak betul lah. Ini salah. Dari segi risiko reward. Ini Cik Wafi akan ajar lagi lah. Okey, long itu buy, short itu sell. Okey. Ya, ini kita sambung lagi terma-terma ni pada webinar esok. Okey, apa itu technical? Ini sini yang saya cakap basic ya, untuk nak tahu pasal technical. Technical adalah alat untuk mengkaji pergerakan pasaran dengan menggunakan chart tu je. Okay, chart, chart apa? Ada jenis-jenis chart, ada 4 jenis chart. Candlestick, bar chart, line chart, point figure. Tapi kita akan pakai candlestick dan kita akan fokus kepada candlestick lah. Okay, ini dia candlestick. Dia ada banyak information. Dia ada upper shadow, lower shadow, yang echo-echo ni. Ini real body dia. Open, close. Kalau dia open rendah, tutup tinggi, dia akan jadi warna hijau atau warna putih. Okay, dia dua color je yang menunjukkan color bullish, hijau dan putih. Okay, ni high of the day, ni low of the day. Kalau candle one candle daily lah. Okay, sama juga kalau yang merah dia open tinggi, tutup rendah jadi warna merah atau warna hitam. Okay. Bar chart tak ada body. Ada high, open, close, low. Line chart ada satu je, close. Itu dia sambungkan line tu. Point and figure, dia pelik sikit. Kalau price jatuh, dia 0-0-0, OOO ni. Kalau price naik, dia XXX. Apa, aku tak tahu, tak pernah pakai. Okay. Support, sokongan dan resistant halangan. Okay. Support macam ni je. Simple. Okay. Price jatuh, tak boleh turun, naik balik. Price jatuh, tak boleh turun, naik balik. Price jatuh, tak boleh turun, naik balik. Sampai je dekat level-level ni yang sama ni, dia tak boleh tembus. So, ini kita panggil support lah. Okay. Resistance pula, price naik tak boleh tembus, jatuh balik. Price naik tak boleh tembus, jatuh balik. Price naik tak boleh tembus, jatuh balik. So, sampai je dekat layer resistance ni, kita panggil dekat atas ni yang tak boleh ni. Kita panggil ni resistance lah, halangan dia naik. Okay. Support menjadi resistant apabila harga pasaran telah pecah. Breakdown. Eh. Breakdown ni macam breakout lah. Okay. Tapi dia break ke bawah. Okay. Support jadi resistant. Eh. Okay. Mula-mula ni support. Tak pecah. Boom, pecah. Okay. Kat sini breakout ni tadi lah. Breakdown ni tadi kat sini lah. Lepas tu, dia naik balik, dia tak boleh pecah pula yang atas. Okay, dia jadi resistant pula. Okay, ni support, ni resistant. Support become resistant. So, level yang sama juga boleh memainkan peranan ataupun significant level lah kalau dia dah pecah, dia dah break. Okay, itu kalau SBR,
support become resistant as BR. Okay, kalau resistant menjadi support pula daripada atas, tembus tak tembus, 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 tiba-tiba boom, break. Okay, dia break, break out dia lah. Lepas tu dia test kat support ni balik, tak pecah. So ini resistant, ini support. So support, resistant become support. So kita panggil R B S. Okay, level-level yang penting dan significant. Okay, kita kenalkan harga support resistant ni, sokongan dan rintangan ni. Lagi banyak detach, lagi kuat paras support and resistant. Dan juga kita boleh kenal melalui Fibonacci retracement. Kita juga boleh, kenal melalui trend line, dan kita juga boleh kenal melalui moving average. Okay, kita go through one by one. Okay, ini harga yang berulang sebagai contoh. Okay, ni touch, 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 touch. Lagi banyak dia touch, lagi kuat. Tapi once dia break, naik. Okay, tengok level yang sama. Level yang sama, dia jadi support. Padahal ni resistant. So dia dah lepas, dia datang balik, dia dispack balik the same level. So ini kita panggil support balik lah. Dia jadi support become resistant. Okay, tengok juga ni. Support, support, support. Support, support. Support. Bila dia dah break, sini pun dia jadi resistant yang lebih kurang sama dekat area ni. Okay, ha, ni support, support. Okay, boleh tengok juga ni. Kalau kita naikkan trend line ni support, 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 support. Support, break, dia jadi resistant. Ni, kat sini. Okay, ni pun boleh tarik sini. Aku tangan sengit lah. Lebih kurang. Okay. So, resistant, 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 resistant. Okay. So, tu antaranya yang press-press yang banyak kali touch lah, yang berulang. Lepas tu, Fibonacci. Fibonacci, okay, Fibonacci sini jangan takut. Fibonacci sini adalah tools yang sentiasa ada, yang selalunya memang ada lah dalam chart. So, bila kita tarik ya Fibonacci tu, contoh nak tengok level satu level, level yang kita nak tarik ataupun cara yang kita nak tarik tu, biasanya bila price tu dah ada pergerakan macam ni. So kita tarik dekat sini, ke sini. So dia akan keluarlah level-level dia. Level-level ni biasa 23%, 38%, 50%, 62%, 61.8%, 78.6%, 1%. So biasanya kita tengok sampai sini ya. Okay, level-level ni. Jadi apabila okay, ni kita abaikan dulu . Katakanlah sebelah sini, sebelah kanan ni tak ada lagi. Okay, ada ni ya, kita ambil. Okay, kita pun tarik daripada sini ke sini Fibonacci tu. So dia pun keluarlah level-level ni. Level ni, level ni, level ni, level ni, level ni, level ni. So kita boleh tengok dia retrace kat mana. Retrace tu kita boleh tengok dia jadi support kat mana. So ternyata dia retrace dekat sini levelnya. So sini berapa level? 38.2%. Okay, so naik lah. Kalau kat sini ada reverse candle lah, ada memang dah cantik lah. Okay, so abaikan ni pula, kita cuba tarik yang ni daripada sini, daripada sini pula. Ni. So tarik sini kosong, sini terus, sini. So dia keluar pula level-level ni lah. So dekat sini kita tengok, dia retrace dekat 61.8. Okay, yang ni 38.2, 38, 31. Dan dia juga respect dekat 50% level. Okay, ini juga boleh dianggap sebagai support. Kalau harga menurun, dia jadi resistant lah. Level-level tu, level-level Fibonacci punya level. Okay. Moving average sebagai support resistant. Saya ambil 200
exponential moving average dan applykan ke atas 60 minit chart time frame. Result dia macam ni, okay. Dia belah atas, dia, okay, dia boleh jadi support, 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 dia break, eh. Dia break, dia jatuh ke bawah. So, dia jadi resistant break. Ha, ini support become resistant, eh. Sebab resistant, jatuh all the way. Resistant, ni masih lagi resistant, tak tembus. Dia tu boleh, ni baru break. Breakout, eh. Breakout. Ah, ha, ini breakout. Okay, so jadi support balik, jadi support balik, jadi support balik, jadi support balik. So, apa signifikan dia? Signifikan dia kalau dia jatuh dekat situ, peluang tu kita beli lah. Beli rendah, stop loss bawah ni. Beli rendah, stop loss bawah ni. Katakanlah dia break, dia nak break. Mana kita tahu dia nak jatuh. Juga tu kalau dia jatuh terus, tak apa lah. Stop loss banyak ni ya, risiko kita ni ya. Sedangkan peluang kita banyak tu. Risiko kita banyak ni ya. Ni kita kata risiko kita ni buat dia. Tapi peluang kita banyak ni. Okay? Faham eh? Okay, konsep asasuran. Terbentuk dalam chart. Bergerak secara menaik, menurun dan ke sisi. Ada tiga trend je. Naik, turun dan flat. Sisi lah. Bentuk dalam keadaan zigzag lah. Dia tak boleh nak naik je terus. Dia mesti ada zigzag tadi. Ada retracement ataupun pullback. Uptrend yang terbaik bergerak menaik secara 45 darjah. Okay. Trend ada tiga. Uptrend, downtrend, sideways. Macam mana kita nak kenal pasti. Sideways senangnya lah. Dia berlegar-legar low dengan high. Di certain area. Satu kawasan yang lebih sama tinggi dan rendahnya. Manakala uptrend pula. Sekiranya dia membuat new high. Dan higher high, low ni, higher low. Okay. New high, higher low. Dia low tapi dia lagi tinggi daripada low yang sebelumnya. Ini uptrend lah. Low ni pun lagi tinggi daripada low sebelumnya. Ni high yang baru. Okay, tu uptrend. Sehinggalah dia batal. Okay, kalau market downtrend pula, low ni lagi rendah daripada low ni. High ni lagi rendah daripada high ni. Okay, dia makin dia create high baru tapi high ni lagi rendah daripada high sebelumnya, low-nya lagi rendah daripada low sebelumnya. Okay, jadilah downtrend. Itu je. Itu antara market structure. Tapi if let's say betul-betul cara nak looking market structure, nanti Cikgu Afi akan ajar lah. Yang tu memang untuk permulaan agak tough lah. Tapi mula-mula je lah, lepas tu dia akan main lah. Okay, trend is your friend, except at the end when it bends. So, sikit sebanyak pasal trend. Pasal trend ni boleh gariskan. Ini steep lah. So, dia jatuh pun laju. Yang ni uptrend yang terbaik, 45 darjah. Okay, 45 darjah tadi, you masih boleh buat peluang untuk buy. Jika ada candle reversal. Yang terlalu pacak tadi, agak berisiko. Tetapi kalau dia jatuh terkejut pun, laju lah. So, kalau kita dapat sell daripada atas, macam juga. Okay. So, trend line sebagai support resistance, ni antara support juga, support dekat atas trend line. Dan ni pun boleh jadi resistance, okay, dia dah break, support become resistance. Okay, kita masuk ke Japanese candlestick. Macam tadi kita dah cerita, open rendah, close tinggi, hijau ataupun putih, which is bullish candle. Kalau open, tinggi, tutup, rendah. Merah ataupun hitam, which is bearish candle. Bearish candle, candle nak jatuh lah. Candle merah tak cantik lah. Candle hijau cantik, naik. Tapi dalam futures, it doesn't matter. Sebab candle merah pun you boleh buat duit. Candle biru pula. Candle hijau pun you boleh buat duit. Okay. Ini adalah reversal candle pattern. Candlestick reversal pattern. Okay. Ada bullish, ada bearish. Ada bullish reversal, ada bearish reversal. Ada pair-pair dia. Ada pimba, ada pimba juga, ada hammer, ada shooting star. Ada kadang-kadang benda yang sama tapi nama yang berbeza. Sekejap ya. Okay. Lepas tu
Nama je yang berbeza tapi benda yang sama. So kadang-kadang macam ada orang dia suka pakai beli syarat buff ni nama, kadang beli syarat kadang murah buzu. So kita saya letakkan lah terus sekali. Ada yang pakai beli syarat mi, ada yang pakai beli syarat buff. Okay. Lepas tu sedikit pesanan. Kalau boleh, bukan kalau boleh lah, kena boleh. Memang kena boleh, kena wajib. Tolong hafal candlestick, jenis-jenis candlestick ini. Tolong hafal dan ia akan membantu anda, sangat-sangat membantu anda di dalam trading. Apa? Macam saya ingat ya, garisan dia. Ke mata kuih, saya ingat. Saya ingat. Ha, tak. Okey. So kita pergi yang pertama, pimba ataupun hammer. Okey. Pimba ataupun hammer. Okey, biasanya kita jumpa kat bawah. Kepala dia kecil ya. Ekor dia dua kali daripada kepala dia. Mesti minimum lah, minimum dua kali daripada kepala dia. Okey, nampak kalau kita ambil buat body dia pun dua kali lah. Okey, kaki di bawah lebih panjang daripada badan dua kali. Sesuai digunakan bila trend kuat, tidak sesuai untuk counter trend. So, hammer ataupun pimba ni dia kena ikut trend. Okay, dia adalah candle yang bullish. So, kalau jumpa untuk dekat harga nak naik, baguslah. Okay lah, tapi kalau nak jumpa dia dekat menurun, tak berapa cantik lah. Okay, pimba. Pimba pula ataupun shooting star kita panggil. Pimba ni kaki lebih panjang daripada body dua kali. Dia macam hammer tadi tapi dia terbalik. Dia tadi pimba juga. Tadi bullish pimba. Ni bearish pimba. Ataupun kita panggil shooting star. Biasanya kita jumpa ke atas, dia macam gunam nak jatuh ke bawah. Okay. Nak kalau kita jumpa area resistant tadi. Jumpa belah candle macam ni. So biasanya price akan menuju ke bawah. Ya, eh. Okay. Okay, next bullish outside bar atau bullish engulfing atau pemburu buzu. Okay, candle sebelah kanan mesti lebih besar daripada sebelah kiri dan dia menutupi. Okay, menutupi candle sebelah kiri. Okay, high dengan low dia. So, ini outside bar. Ataupun bullish outside bar. So, menunjukkan harga nak naik. Okay, ini bearish outside bar. Bearish engulfing eh. Dia mesti menutupi indeks sebelah kiri. Okay. Indeks kanan menutupi indeks kiri. Sesat ke atas ni. Okay, harami. Inside bar ataupun harami. Dia bentuk dia. Karakteristik dia, dia tak kisah color apa. Tapi mesti sebelah kiri lagi besar daripada sebelah kanan. Tadi sebelah kanan lebih besar, ni sebelah kiri lagi besar. Harami ni dalam bahasa Jepun dia, harami dalam bahasa Melayu dia perempuan mengandung. So nampak macam ni ibu, ni baby dia yang tengah dikandungkan, dikandung badan. Okay. Manakala karakteristik dia, sifat dia yang tentukan bullish or bearish, harami terbentuk daripada dua candle. Candle yang pertama punya badan yang besar dan kedua, candle yang kedua tubuh dia lebih kecil. Candle dia apa, dia punya, dia punya saiz badan dia lah. Benar-benar diliputi oleh yang pertama tadi. Okay, sifat bullish atau bearish side bar ditentukan oleh warna mother bar atau candle sebelah kiri. Okay, tengok. Candle sebelah kiri warna hijau, bullish lah. Inside bar.
inside daripada bar ni, daripada candle ni. Okey. Dia menutupi, meliputi candle kiri, menutupi candle kanan. Okey, yang ni pula bearish inside bar. Nak menurun. Okey. Candle kiri menutupi candle kanan sebab dia bearish pada bar dia. Okey. Ini pula terdiri daripada tiga candle, eh. Morning star. Morning star, matahari terbit. So, ibaratnya nak naik lah. Matahari nak naik. Okay, so dia mesti candle bearish dulu, lepas tu kecil. Lepas tu dia lawan balik dengan candle yang besar. Jika ada gap ke bawah, kuat. Dia lebih kuat. Lebih strong lah reversal candle dia. Maknanya lebih tinggi peluang nak naik. Tapi kalau tak ada gap pun masih boleh digunakan, tapi tak sekuat yang ada gap. Okay. Evening star dia terbalik, matahari terbenam, dia nak jatuh lah, nak terbenam lah. Jadi sama juga, ada gap kuat, tak ada gap kurang kuat tapi bersih boleh digunakan. Okay, double bottom bar. Kaki dia mesti selari. Okay, lepas tu dia mesti meliputi ni. Dia mesti break. Bukan meliputi, dia mesti break candle dia sebelah kiri ni. Okay, mother bar dia warna apa? Hijau. So, nak naik lah. Kaki candle selari ya. Dengan candle sebelum lah. Okay, ini pula double top bar. Kaki atas kena selari. Okay. Dan dia break juga. Candle seterusnya mesti break candle sebelah ni. So, ini menunjukkan harga nak jatuh. Mana pun merah lebih besar. Okay. Habis tu candle, hafal. Nanti tengok balik video, tengok balik slide saya akan bagi. Apa itu moving average? Moving average adalah purata harga. Contoh kita ambil 11, 12, 13 sampai 17. So katakanlah kita nak 5 moving average. 5 hari pertama je lah. 11, 12, hari ni yang pertama. Bagi 5 dapat 13. Jadilah satu titik. 5 hari yang kedua kita ambil daripada 12 sampai 16. Dapat 14. Bagi dengan 5 dapat average je. Jadilah satu titik. 5 hari ketiga kita ambil daripada sini lah. Bagi 5, dapatlah 15. Jadi satu titik. So, disambungkan garisan tu, jadilah moving average. Dan seterusnya, seterusnya, seterusnya lah. Kalau 200 hari, maknanya 200 price closing yang diambil dan dibahagikan. Okay? Dapatlah average tu. Kelebihan moving average bila market trending. Okay, bila market trending, price, break. Kat sini katalah closing dia. Naik. Untungnya ah. Tapi bila bucket sideways, kalau ni price. Moving average dia macam ni. Payah sikit lah. Dia mungkin rugi dia punya kelemahan dia lah. Kurangan dia. Okay, kegunaan dia untuk kena pasti trend. Act as a support and resistance macam yang saya buat ni lah tadi. Lebih kurang macam ni. Ni tadi. Air support resistance. Bawah ni kita sell. Atas ni kita buy. Okay. Moving average. Line ni 200. Price. 200 hari. Yang cara kira-kira tadi ambil 200. Bagi 200. So dapat harga ni. Itulah. Jadilah satu titik. Satu titik tu line tu lah yang di dot-dot kan. Okay. Kena pasti trend pun boleh pakai. Atas tu uptrend lah, bawah downtrend lah. Okay. Itu saja untuk hari ni. Apa ada soalan? Kalau nak tanya soalan boleh dekat ruangan chat, boleh dekat dalam grup Telegram, boleh nak PM saya kemudian. Okay. Siapa yang tak ada account, di depan ni boleh PM. Kalau dah ada account tak apa, tak kisah.
Sebab nanti kalau korang tak ada akaun, Cikgu Afi marah aku. Tu je. Esok lebih kurang dekat 9:30 agak kita akan go through second webinar pasal order type, pasal platform sikit dan pasal term-term terminologi yang kita nak tahu lagi lah. Ada soalan tak? Boleh faham tak? Ezudin, Faiz, Hafiz, Hazrami, Kak Ani tak payah tanya. Dia mau tai. Iswandi, Jaipro, Lam, Nurul, Hazri. User. User ni tak tahu siapa. W.A. Hamid. Iswandi cantik. Alah ada pengalaman lah tu. Minimum deposit on. Apa tu? Account. Minimum deposit account. Kalau you nak trade overnight, RM4,500 lah minimum. Tapi sebaiknya of course lebihkan sikit lah. Kalau you nak buat day trade, of course RM3,000-RM4,000 pun cukup sebenarnya. Tapi kita tak suggest dengan lah untuk yang baru nak belajar. Okay. Sebab ni asas je. Senang je. Tak susah nak faham pun. Half margin 25 ya. 25 boleh Cik Suandi. Tak ada masalah. Tapi kritikal lah. So tu kan saya cakap kalau you betul-betul nak belajar, betul-betul nak sukses, janganlah. Better sediakan sekurang-kurangnya lah. Sekurang-kurangnya 5 lah. Kalau tak dapat 10 pun. Sebab nanti dia akan mengganggu proses you trading. Dia akan mengganggu. Serius. Jaipro dah nampak tak slide lepas daripada masuk balik tadi? Lam. Nurul Hazri. Nurul Hazri ni lelaki ke perempuan? Maaf saya masuk lambat tadi, apa beza SMA dengan EMA? Oh lelaki. SMA adalah simple moving average. EMA adalah exponential moving average. SMA dia lebih jauh jarak dia dengan price, which mean dia tak ambil kira volume, adalah kiraan dia. Exponential ni dia ambil kira faktor volatility of the price itself. So dia punya moving average ni lebih dekat dengan price, lebih cepat dia punya signal. So ramailah orang pakai EMA, tapi tak semestinya SMA merupakan satu kelemahan. Sebab SMA ni dia punya detect of the price untuk menjadikan as a support and resistance kadang-kadang tepat. So you kena try. Tapi dalam moving average nanti, moving average apa yang nak pakai, combination moving average apa yang nak pakai, Cikgu Wafi yang akan beritahu lah. Yang tu secret dia, so kita tak boleh nak reveal sebab yang ni akan masuk dalam YouTube. Semua orang boleh tengok. So kalau nak tahu tu yang tu, kena tanya dia lah, kena tunggu dia lah, ajar. Tuan bila ada kat Taipan? Encik Hazrami, hari Khamis ni saya kat Taipan, kalau nak datang boleh. Sebab saya terang-terang, saya kerja daripada rumah, jarang pergi office. Kadang-kadang seminggu sekali, kadang-kadang seminggu dua kali saya pergi office. Sebab saya kerja kat rumah, lagi santai, lagi senang saya nak buat kerja sebab sistem pun lagi laju daripada kat office. So saya kat office biasanya nak jumpa orang, nak sign paper dan sebagainya lah. Buat account ke apa. Cik Hazrami nak datang nanti Khamis, datang lah. InsyaAllah saya akan ada pagi sampai petang lah. Ada okey ke? Tak payah post dokumen. Oh dah siap di sini ya. Ah, boleh datang je. Saya pun nak datang hari Khamis untuk buka akaun. Boleh datang saja. Alamat yang tertera dekat skrin anda tu.
Nak datang juga. Ah, ya, Kak Andi datang lagi. Boleh Kak datang? Kak dah duduk lagi. Saya pun lupa lah Kak. esok, esok kita cerita pasal cerita sikit pasal CKG sebab kita dah tak cerita pasal platform dia trader dah. Dia trader dah dan merajuk dia last mungkin tahun ni, ujung tahun ni. Bukan RHB saja tapi semua broker. So siapa yang pakai JTrader tu siap sedia lah untuk bertukar kepada platform yang lain. Of course RHB punya JTrader akan digantikan dengan satu platform yang lain. Bukan CKG lah, CKG desktop sebab dah ada dah sekarang. Tapi of course alternatif CKG desktop yang sekarang ni sendiri pun dah okey dah. Ah, 3 bulan boleh ataupun sebulan yang latest pun boleh. Tapi biasanya kalau you pakai Maybank to you, you download statement tu dia akan bagi 3 bulan sekali. So memang kita tak nak you cut-cut. Memang kalau yang 3 bulan, 3 bulan lah yang PDF tu bagi. Ah, Cik Zudin, yes. 10K tu dah cantik lah. Nak lebih pun lagi bagus. Nak bawa dokumen apa? Bawa IC copy dengan latest statement je kak? Akak ada Maybank to you, akak print kat office saya boleh. Soya US, Soya punya margin USD $660. So dia tak ada day trade, day trade eh. Kalau foreign 660 tu 660 lah. Kalau kita darab dengan 4.05 lebih kurang. Alamak, meter aku kenapa tak keluar? Tak keluar. Sekejap. Alkan kereta aku ni. Ketuk sikit. Lebih kurang dalam 2,670. Lebih kurang dalam 2,700 lah. Jalan RM. Soya. Soya untuk soya oil lah. Bukan soya bean, bukan soya meal eh. Ha, yang tu lain pula. Ya, itu minimum lah. Dalam RM lebih kurang 2,700. So of course 3,000, 4,000 sebenarnya dah quite okay lah. So ya, pacak lah ini. Nak buka ni. Nampak pula. Punya account. Nampak. Nampak detail orang pula. Oh ya, pacak siapa buy CPO, OV, buy, untung lah. Yeah. Oh tadi pacak sampai 28-29. Lepas tu jatuh laju balik. Lepas tu naik balik. Jahat tu game dia. Standing you on. Ah, tapi ada satu. Ni candle apa? Tadi baru belajar. Candle apa ni? Candle apa? Bullish outside. Yes, soya Hafiz. Soya yes. 16. InsyaAllah kalau 16 pun boleh dapat kalau volume dah okey sikit lah. Tengok momentum dia berkecil. Ni kan. Besar size candle dia. Kecil sikit. Kecil. Reducing momentum untuk sell pressure. Tahu-tahu je keluar satu bar. Jadi dekat sini ada possibility soya bean oil akan membuat kenaikan pada hari esok. So tak ada apa-apa soalan lagi eh. Kalau ada, tak ada, saya nak
apa nama ni. So, siapa rajin-rajin nak usah-usah dulu, boleh usah lah dekat ni. Okay. Ni YouTube channel saya. Siapa rajin nak usah-usah platform dulu, sebab esok kita akan go through pada asal platform. Dan dulu biasanya saya spesifik kepada Global JTrader. Tapi saya tak boleh nak buat dah sebab JTrader hayat dia lebih kurang dalam 5 bulan je lagi. Nanti you belajar bagai nak rak JTrader, tiba-tiba dah tak ada. Tak best lah. So nak cakap RHB saja pun tak juga. Semua broker akan cease JTrader. Jadi tak ada option lah kalau nak pergi broker lain pun. Kalau JTrader tu sendiri tak ada, belajar letih lah. So pergi dekat sini you boleh tengok CQG ataupun AES GTS. Kalau nak juga tahu pasal JTrader, ada juga pasal JTrader. Boleh boleh usah-usah lah dulu. Esok kita akan webinar juga pasal order type dan sebagainya lah. Basic. So, kalau ada apa-apa, jadi saya bagi link untuk webinar malam ni. Lepas saya siap upload dan convert video. Lepas tu, saya bagi juga slide. Alright. Kalau tak ada apa-apa, saya sudahkan dengan Assalamualaikum dan jumpa lagi esok malam.